Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wal muttaqin Ala umuri dunia wa din Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin Ila yawmiddin Subhanaka la ilmalana lana illa ma 'allamtana innaka antal al 'alimul hakim. Rubishrah li sadri wa yasir li amri ahlu qodatan min lisan yafqahu qawli. Bismillah ma syaa Allah la yasukul khayra illa Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah makana min ni'matin fa Allah ma syaa Allah. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني. وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. اعوذ بك من شر ما صنعت. ابوء لك بنعمتك علي. وابوء بذنبي فاغفر لي. فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اما بعد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في <applause> الارض ولا في <applause> السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق Allahumma inna na'uzu minal al-baras wal junun wal judam wa min sayyi al-asqam Allahumma inna na'uzu minal al-baras wal junun wal judam wa min sayyi al-asqam Allahumma inna na'uzu minal al-baras wal junun wal judam wa min sayyi al-asqam Wassalamualaikum warahmatullahi ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wa sallam alhamdulillah alamin alhamdulillah Segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan taufik di sisi Allah ...kita dapat bersama-sama pada malam ini... Uh, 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 ...kuliah maghrib... Uh, ...perdana... Uh, ...ceramah perdana lah sebenarnya... Ya, ...yang uh, sepatutnya kita langsungkan di... ...Surau Taman Seri Damai Jelutong... ...dan kita ucapkan tahniah dan terima kasih... ...kepada pihak uh, Surau... Uh, ...Taman Seri Damai Jelutong, Pulau Pinang yang sudi untuk menganjurkan program kita pada malam ini dan perbincangan kita pada malam ini ialah berkaitan dengan satu hari dan satu waktu yang semua orang akan duduk dan semua orang akan melaluinya yang nama dia mahsyar mahsyar satu tempat perhimpunan manusia seluruhnya seli al-syamat yang semua orang akan melalui dan merasakan bagaimana kedahsyatan yang nama dia mahsyar saya menggunakan kitab uh, karangan Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala An-Nihayah fil fitan wal malahim ha? Salih An-Nihayah fil fitan wal malahim karangan Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala yang menghimpunkan berbagai hadis-hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam riwayat-riwayat yang menceritakan tentang kedahsyatan hari kiamat, mahsyar, hari kebangkitan, syurga, neraka dan sebagainya komplit lah yang buku yang sangat tebal ni tuan-tuan boleh dapatkan juga di pasaran eh, yang saya pegang ni apa ni keluaran daripada As-Safa eh, Ibnu Kathir Nihayah Filfitan fil fitan wal malahim di banyaklah rujukan Salih ala Syed Muhammad yang dihimpunkan oleh Imam Ibnu Kathir rahimahullah ta'ala berkaitan dengan mahsyar jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, salih alaihi wassalam, betapa pentingnya kita mengetahui tentang ilmu yang berkaitan dengan mahsyar ni sebab kita nak pergi ke tempat tu. Ni alangkah cantiknya kalau kita nak pergi ke satu tempat dan kita tahu tentang berkaitan tempat tu. Nah, jadi masalah bila apa? Bila kita pergi ke satu tempat tapi kita tak tahu langsung macam mana keadaan tempat dia. Maka akan jadi kelam kabut, akan jadi masalah. Jadi paling tidak kita tahu dan kita boleh buat persediaan-persediaan yang sesuai untuk kita pergi ke tempat tersebut bila kita ada ilmu tentang dia. Nah, maka kita nak ambil sikit beberapa daripada hadis-hadis um, sallallahu alaihi si wasallam ataupun uh, gambaran yang Nabi SAW ceritakan tentang kedahsyatan yang nama dia mahsyar ini. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Anas An bin Malik radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu bersabda yubathun nasu yawmal qiyamah was sama'u tatishu alaihim Artinya manusia dibangkitkan nanti pada hari kiamat sementara langit menurunkan hujan renyai-renyai ke atas mereka. Ini di antara perkara yang akan jadi nanti bila kita bangkit di padang mahsyar Nabi SAW alaihi wasallam sebut nah dalam hadis riwayat Imam Ahmad waktu tu hujan akan turun renyai-renyai. Macam mana keadaan dia tak tahu nanti kita akan lalui. Hanya Imam Ahmad sendirian yang meriwayatkan uh, redaksi hadis ini. Nah. Adapun makna sabda Nabi SAW alaihi wasallam hujan renyah-renyah ini ada dua kata ulama ya, berkemungkinan yang pertama dia memang air hujan yang keduanya saling ala al si Muhammad air yang uh, disebabkan oleh cuaca yang sangat panas yang ini dia panggil meruap nah? dia meruap Sallallahu alaihi wasallam ulama menyebutkan dan pada sebab Nabi sallallahu alaihi menceritakan tentang macam mana matahari ini tegak di atas kepala orang tenggelam dalam peluh dia akan jadi meruap tu waktu kita rasa macam uh, hujan renyah-renyah nah sallallahu alaihi wasallam tu keadaan dia dalam sebuah hadis sahih diterangkan bahawa manusia pada hari itu berdiri tenggelam dalam peluh masing-masing sampai ke pertengahan telinga mereka dalam hadis yang lain dinyatakan keadaan mereka saling berbeza-beza bergantung dengan amalnya sebagaimana diterangkan di atas, sedangkan dalam hadis mengenai syafaat akan diterangkan nanti, dinyatakan sesungguhnya matahari mendekati manusia pada hari kiamat, jaraknya mereka hanya satu mil sahaja ketika itu, mereka berpeluh sesuai dengan amal masing-masing dekat padang masa nanti, tuan-tuan sali'ala si Muhammad, matahari akan ditegakkan satu mil para sahabat kata, kami tak tahu satu mil tu berapa jauh satu mil tu jauh mana jadi kalau kita faham satu mil ni mungkin kita faham satu batu. Nah, tapi sahabat kata kami tak tahu satu mil tu berapa jarak dia. Maka subhanallah nak menunjukkan betapa dekatnya jarak matahari pada manusia waktu tu sehingga kan manusia masing-masing tenggelam dalam peluh. Nabi SAW sebut, Salih ala si Muhammad, ada yang tenggelam sampai perut, ada tenggelam sampai dada, ada tenggelam sampai hidung, ada sampai petengah, ada yang langsung tenggelam dalam peluh-peluh mereka disebabkan berkait dengan amal yang mereka buat waktu hidup di dunia dulu diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW pernah bersabda innal araqa yaumal qiyamah liyadhhabu fil ardi sab'in aman Allah Rabbi sab'in aman Allah Rabbi wa innahu la yablughu ila afwahin nasi au ila adhanihim atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawahul bukhari wa muslim wa ahmad sesungguhnya peluh manusia sesungguhnya peluh pada hari kiamat kata Nabi SAW mengalir di bumi selama 70 tahun dan sesungguhnya dia akan mencapai ke mulut manusia atau sampai ke telinga manusia hadis riwayat Imam Al-Bukhari Muslim dan Imam Ahmad Sulaim berkata aku tidak tahu satu mil dua mil aku tak tahu Salih Allah si Muhammad. apakah jarak perjalanan ataupun jarak celak mata Beliau berkata, maka sesuai dengan perbuatan amal mereka. Matahari, maka matahari didekatkan kepada mereka sehingga mereka berpeluh sesuai dengan amal perbuatan mereka. Sehingga mereka, saling ala si Muhammad, berpeluh sesuai dengan amal perbuatan mereka. Daripada mereka ada yang peluhnya sampai kedua tumitnya. Ada yang mencapai kedua lututnya. Ada yang benar-benar terbelenggu dengan peluh tersebut. Maka aku melihat Rasulullah SAW mengisyaratkan dengan tangannya ke mulut baginda sambil berkata peluh itu benar-benar membelenggunya yang ada manusia ini tuan-tuan ini beberapa daripada petikan hadis yang menceritakan keadaan di padang mahsyar yang kita dapat daripada hadis ini yang pertama dia apa tuan-tuan sekalian sallallahu alaihi Muhammad waktu tu bila kita bangkit nanti waktu tu hujan renyah-renyah yang ulama khilaf sama ada hujan renyah-renyah itu memang hujan betul ataupun apa dia panggil meruap daripada cuaca yang sangat penat manusia dah duduk berimpun ramai-ramai lagu tu masing-masing tinggal dalam peluh wap tu pasal apa? pasal matahari dekat dengan kepala nah, satu mil dekat dengan kepala mereka tak tahu dia kata ulama ni sebut tak tahu sahabat kata tak tahu berapa jauh tu dia kata satu mil tu ya, ukuran uh, uh, apa ni uh, perjalanan ke jarak ke ataupun ukuran celak mata ke kita tak tahu dia kata, tapi waktu tu manusia akan tenggelam dalam peluh, peluh depa tu 70 tahun. Mengalir peluh tu selama 70 tahun. Ada yang takat tumit, ada yang tekat hidung, ada Nabi SAW alaihi ada orang yang dibelenggu dengan peluh dia tu sampai Nabi SAW alaihi tunjuk dekat dekat mulut dia. Subhanallah. Menurut Ubaidillah bin Al-Aizar sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Mubarak bahawa telapak kaki manusia pada hari kiamat itu seperti anak panah. Ha subhanallah tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berbahagia adalah orang yang mendapatkan tempat untuk kedua tapak kakinya. Jadi apa, macam mana anak pandang ni? Maksud duduk lagu ni. Manusia ni terlalu ramai sehingga subhanallah sallallahu alaihi wasallam masing-masing dia duduk rapat-rapat sampai tak mampu nak pijak kaki ni. Yang dia ni duduk macam mana ni, duduk kaki ni macam macam apa dia panggil? Macam anak-anak panah sallallahu alaihi wasallam. Macam anak-anak panah. Kalau dia berbahagia seandainya Dia dikira orang berbahagia seandainya dia dapat meletakkan dua tapak kaki dia macam tu Dan sesungguhnya matahari didekatkan kepada kepala mereka Sehingga di antara matahari dan kepala mereka hanya berjarak satu mil atau dua mil Dan panasnya bertambah sembilan puluh sembilan kali ganda Allah Rabbi Tuan Tuan Sekalian Muzali al Muhammad Tuan-tuan Jadi itu di antara gambaran Nah, Abu Bakar bin Abu Dunia meriwayatkan. Kita nak baca lagi. lagi kita akan baca tuan-tuan macam mana Nabi SAW cerita perjalanan tu. Ya, mana? One after another. lepas satu bumi hancur, lepas tu jadi lagu mana? lagi kita nak cerita yang tu. Yang ni nak ambil petikan-petikan hadis dulu. Abu Bakar bin Abu Ad-Dunya meriwayatkan daripada Abu uh, Wa'id Az-Zahid berkata, orang-orang keluar daripada kubur-kubur mereka. Lalu mereka menanti dalam kegelapan selama seribu tahun Sementara bumi pada waktu itu semuanya adalah air Sungguhnya orang yang paling berbahagia pada saat itu Ialah orang yang kedua telapak kakinya mendapat tempat untuk berpijak Allah Rabbi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian salib Bila kita dengar-dengar yang macam-macam ni Kita berasa sebab tu Nabi Allah sebut dalam Quran Wa dhakir fa'inna dhikratan fa'ul mu'minin Berilah peringatan. Kerana peringatan itu akan menjadi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Tuan-tuan, salam Allah SWT. Kita dengar, kita rasa apa? Kita rasa insaf. Kita rasa macam kita nak buat baik. Dan kita takut sekali disebabkan kesilapan-kesilapan sikit daripada silap-silap yang kita buat itu menyebabkan apa? Menyebabkan kita nanti duduk dalam keadaan celaka tu lama. Lama. Tenggelam dalam peluh saja ada sampai 70 tahun. Salam Allah SWT. 70 tahun. Nah, banjir tempat kita ni walau banjir sat ni kan? Ya banjir tu mungkin 4-5 jam tengok keadaan rumah kita jadi macam tengok keadaan kita kelang kabut kita jadi lagu mana sebagainya ni bayangkan nanti di, padang mahsyar ni kita duduk tenggelam saya dalam peluh tu dah 70 tahun 70 tahun salih ala syamat duduk ni hujung-hujung jari kalau siapa dapat pijak lagu tu tu niakmat kat dia salih ala syamat kebanyakan manusia ni duduk hujung-hujung jari saja bangkit-bangkit saja kegelapan selama seribu tahun gelap seribu tahun lepas tu bacalah surah Al-Kahfi jangan lupa tiap-tiap jadi hari Jumaat ni kita masuk ni malam Jumaat ni. Esok Jumaat kan. Ha, esok Jumaat malam ni mula baca surah Al-Kahfi. Nah, kalau rasa macam Allah musta'ala sayy Muhammad nah tak mampu nak habiskan surah Al-Kahfi ni, langsung sekali baca, ambil separuh. Malam ni baca 50 ayat, 50. 50 ayat esok baca lagi 60 ayat kan. Ha, dah 110 ayat. Nah, ataupun malam ni baca 55 ayat, esok baca 55 ayat lagi. Saya dulu waktu mula-mula duduk praktis nak beramal dengan surah Al-Kahfi ni buat lagu tu baca rasa panjang sangat nah malam-malam baca dulu sat 55 ayat esok sementara nak tunggu malam Jumaat tu baca lagi 55 ayat macam tu keadaan ni lama-lama bila kita dah terbiasa baca tu sampai satu tahap malam pun boleh baca sekali siang pun boleh baca sekali sebab Nabi SAW sebut hadis yang berbeza-beza Nabi SAW sebut tentang siapa yang baca surah Al-Kahfi pada malam Jumaat ada dia dia siapa yang baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat Ha, salih ala si Muhammad. Jadi, ulama' kata apa? Apa yang dimaksud Nabi SAW tu? Hari itu boleh jadi sepanjang hari. Kalau sebut malam, memang khas untuk malam saja. Habis nak buat macam mana? Baca dua-dua lah. Malam pun baca, siang pun baca. Jadi, sebab masing-masing ada kelebihan masing-masing. Dan Nabi SAW menyebutkan salah satu dari kelebihan kita baca surah Al-Kahfi ini ialah keluar cahaya yang akan menerangi kita nanti di Yaumul Qiyamah. Ha, ada cahaya yang akan menerangi kita nanti di Yaumul Qiyamah. Maka, Perbanyakkan kita untuk baca surah Al-Kahfi Baca surah Al-Kahfi Baik tuan-tuan yang dirahmati oleh sekalian Allahumma salli ala sayyid Muhammad Abu Bakar ibnu, Abu Bakar bin Abu Adunia lagi meriwayatkan Dari Nazar bin Arabi berkata Diriwayatkan kepada ku bahawa manusia ketika keluar daripada kubur mereka Syair mereka ialah La ilaha illallah Waktu manusia keluar daripada kubur Dia sebut apa? La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sementara kalimat pertama yang diucapkan oleh orang-orang yang baik mahu paham jahat Daripada kalangan mereka adalah Rabbi Salim, Rabbi Salim, Rabbi Salim Apa dia? Wahai Tuhan kami, kesianlah dekat kami Wahai Tuhan kami, kesianlah dekat kami Wahai Tuhan kami, kesian Itu di antara zikir-zikir Salih Allah S.W.T Kalam-kalam yang akan keluar daripada manusia Waktu dia keluar daripada? Daripada kubur Perkataan yang awal yang keluar Ya, nah? Salih ala Sayyid Muhammad. Jadi, khabar gembira kepada orang mukmin. Apa khabar gembira kepada orang mukmin ni? Diriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, orang yang sentiasa mengucapkan la ilaha illallah. Ha, nah, nah. Ini kena jadi amalan setiap hari. Saya ingat dulu kalau tu kat kampung, nah kalau tu imam lah Salih ala Sayyid Muhammad lepas subuh lepas maghrib tak pernah tinggal zikir ni. Ha, nah? lepas maghrib lepas subuh. Ha, nah. Afdalu dhikri fa'lam fa annahu la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Saya ingatlah Waktu kecil-kecil lo kalau ke pergi masjid tu Imam kampung tak pernah tinggal Bila ni ni kita duduk tempat semua orang kelang kabut sibuk Sibuk banyak Jadi kita tinggal zikir paling istimewa Nama zikir dia kalimatut tayyibah Kalimat yang paling baik Apa dia? Kalimat la ilaha illallah Jadi Nabi SAW sebut dalam ruwayat ni Daripada Ibnu Omar Dia kata seorang yang sentiasa mengucapkan la ilaha illallah tidak akan mengalami kesepian dalam kuburnya mahupun pada hari kiamat seakan-akan aku telah berada bersama mereka saat mengibaskan debu daripada wajah mereka seraya berkata alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan daripada kami. Nabi kata apa? Seolah-olah aku ada sama-sama dengan dia. Waktu mana? Waktu keluar pada kubur menggabus-gabus buang. Nah, Salih Allah Syed Muhammad mengibas-ngibas debu yang melekat di di wajah-wajah kita orang yang keluar pada kubur. Nabi kata seolah-olah macam dia duduk dekat dengan aku. Dia duduk bersama dengan aku. Siapa ni? Orang yang melazimi zikir dalam hidup dia. Kalimah La ilaha illallah. Ini kita nak kena buat sesuatu lah ni. Nah, kita nak kena pastikan pada setiap hari zikir ni mesti ada. Nah, zikir yang disebutkan afdalu zikri, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Zikir yang paling afdal sekali, zikir yang paling istimewa sekali. Yang kita yang kita kena sebut iaitu la ilaha illallah. Nah, jadikan amalan pada setiari, la ilaha illallah. illallah. Pastikan ada setiap hari kita sebut la ilaha illallah, tuan-tuan. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada lagi? Abu Bakar bin Abu Ad-Dunya meriwayatkan Ibrahim bin Isa Ash-Shukri menyampaikan bahawa Apabila seorang mukmin dibangkitkan daripada kuburnya Maka dia akan disambut oleh dua ma'laikat Salah satu daripada keduanya membawa bekas yang berisi air dingin, air sejuk Dan kasturi Sementara yang kedua membawa gelas Daripada gelas-gelas syurga berisi air minum Maka tak tak kalah orang mukmin keluar daripada kuburnya Maka malaikat mencampurkan air dingin dengan air kasturi Lalu memercikkan kepada orang-orang mukmin tersebut Nah, ini diceritakan dalam riwayat ni lagu ni Bila orang tu bangkit keluar-keluar Makhluk malaikat dok stand by dah, Bawa ayak sejuk dengan ayak kasturi Bila orang tu keluar-keluar daripada kubur dia Malaikat campur ayak tu, ayak kasturi dengan ayak sejuk tu Lalu dipercik-percikkan kepada orang mukmin tersebut sementara malaikat kedua menuangkan minuman lalu memberikan kepadanya dan orang mukmin itu pun meminumnya setelah itu dia tidak akan merasa haus selamanya sampai dia masuk syurga sallallahu alaihi wasallam itu dia antara perkara yang akan dilalui oleh orang-orang mukmin nanti di yaumil qiyamah baik kita nak masuk pada hadis yang menceritakan secara detail hampir terperinci tentang apa yang akan dilalui oleh manusia pada uh, selepas daripada kehancuran bumi disebabkan oleh kiamat. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Ini cerita uh, Al-Hafiz Abu Ya'la Al-Mawsili dalam musnad yang meriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bahawa bon Nabi SAW pernah bercerita kepada kami Ketika baginda berada di tengah para sahabat dia Cerita pasal kehancuran bumi apabila ditiup sangka kalah Jadi saya tak maulah nak cerita pada awal itu Saya nak masuk tengah-tengah dah Bagaimana waktu kebangkitan tu Sebab kita tajuk kita ni ialah mahsyar Nah Cerita tentang kebangkitan Maka Salih Allah Sayyidina Muhammad Manakala sudah tidak ada lagi yang hidup kecuali Allah Subhanahu Wa Taala selepas seluruh makhluk dah dimatikan oleh Allah tak ada lagi makhluk yang hidup Sallallahu Alaihi Wasallam Maha mengalahkan lagi Maha tunggal Maha Esa tempat bergantung segala makhluk yang tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak ada seorang pun yang setara dengannya dialah yang akhir dialah yang Maha akhir dan dialah yang Maha awal maka Allah pun menggulung langit dan bumi membagaikan menggulung lembaran-lembaran kertas. Sesudah itu dikembangkan lagi, lalu dilipatnya semula tiga kali. Terus berfirman tiga kali. Liman al-Malikul Yaum. Siapakah Salih Allah Sayyid Muhammad yang berkuasa pada hari ini? Lillah wahidul Qahhar Allah sebut. Dia sendiri yang menjawab. Akulah yang mahar berkuasa. Lalu berteriak sekeras-kerasnya Salihan ala Sayyidina Muhammad Liman al-Malikil Yaum Kepunyaan siapakah Pada kerajaan pada hari ini Surah Ghafir ayat 16 Jadi apa yang berlaku tuan-tuan Selepas seluruh makhluk semua dah dimatikan oleh Allah Yang tinggal hanya Allah saja Waktu tu buat apa Allah menggulung seluruh alam ni Allah menggulung seluruh alam ni Macam menggulung ketah Nabi SAW gambar Macam gulung Gulung lembaran ketah Lalu gulung hampak Gulung hampak Gulung hampak Tiga kali Tiga kali gulung hamba. Kemudian Allah pun salih ala sayyid Muhammad berfirman tiga kali. Salih ala sayyid Muhammad. Allah kata apa? Liman. Al-Malikil Yaum. Siapakah yang berkuasa pada hari ini? Nih? Mana hari itu orang, orang yang mengangkat diri dia sebagai orang yang besar-besar? Siapa yang mengatakan yang dia hari itu dia ni berkuasa? Siapa mana kerajaan-kerajaan yang besar-besar itu yang meletakkan diri dia ni sampai Salih meletakkan diri dia menganggap diri dia sebagai Tuhan. Ni mana ni? Hari ni tak ada. Lillah wahidul qahar. Allah jawab sendiri. Salih Allah SWT. Allah lah yang maha esa lagi maha perkasa. Bila Allah sendiri jawab. Kepada Allah lah. Salih Allah Kepunyaan Allah lah yang maha esa lagi maha perkasa. Allah menyebutkan sendiri. Kemudian Allah menggantikan bumi dan langit ini dengan bentuk yang lain. Allah tukar yang ni dia yang ni Allah membentangkan lagi bumi ini bumi ini dia ratakan seperti hamparan kulit yang disamak macam mana kulit disamak? putih putih hari tu tuan-tuan salih ala si Muhammad tanah tu nampak dia kelihatan dia macam kulit yang disamak putih tak ada lagi tempat rendah tak ada lagi tempat tinggi putih dalam satu riwayat menyebutkan Salih Asyid Ahmad langit waktu tu nampak kekuning-kuningan nampak langit waktu tu macam kuning warna kekuningan setelah itu Allah memanggil seluruh makhluknya satu kali dengan eh, satu panggilan tiba-tiba mereka sudah berada di posisi masing-masing seperti sedia kala ada yang dahulu duduk dalam perut bumi lani ada di sana ada yang dulu berada di permukaan bumi kembali ke permukaan bumi ada lalu Salih Al-Azim Muhammad masing-masing nah duduk dalam posisi masing-masing Allah panggil balik tadi dah hancur dah tadi dah telah diratakan oleh Allah dah lalu dipanggil balik duduk di posisi masing-masing waktu tu Salih Al-Azim Muhammad Allah pun menurunkan kepada kamu air daripada bawah arash kemudian menyuruh langit menurunkan hujan maka hujan pun turun selama 40 hari sehingga air menggenangi sedalam 12 hasta Sesudah itu Allah menyuruh jasad-jasad semula tumbuh Maka tumbuhlah mereka sebagai tumbuhnya cendawan Sebagai tumbuhnya sayur ha? Waktu tu Allah perintah apa? Kita tinggal waktu tu nak? Kita waktu tu tinggal tulang sulbi je ya? Duduk tak mana? Duduk di posisi masing-masing yang mana telah ditentukan oleh Allah SWT Waktu tu buat lagu mana? Allah suruh turun ayat daripada bawah arash Turun hujan Turun, turun hujan selama 40 hari Tenggelam tenggelam padang tu selama 40 hari salih ala si Muhammad dan dalam dalam kedalaman 12 hasta 12 hasta ni dalam lah tuan-tuan ni satu hasta ni ya, satu hasta ni 12 hasta salih ala si Muhammad kita waktu tu lagu mana? tumbuh balik tumbuh balik tumbuh balik daging tumbuh balik tulang tumbuh balik isi tumbuh balik tumbuh macam mana cendawan macam mana sayok Nabi SAW gambarkan demikian manakala jasad-jasad itu telah sempurna pertumbuhannya seperti sedia kala maka Allah pun berfirman Sallallahu alaihi wasallam hiduplah kembali pemikul arasku maka mereka pun hidup kemudian Allah menyuruh Israfil hidup kemudian mengambilkan sangkakala kemudian meletakkan kembali ke mulut dia ya. waktu itu semua tak ada lah makhluk Allah siapa tak ada lah. para malaikat-malaikat semua tak ada lah waktu itu siapa pun tak ada dah Selepas Allah hidupkan kembali, selepas Allah jadikan kembali makhluk-makhluk dia, yang tinggal tulang sulbi tu tumbuh balik, jadi balik daging, jadi balik tubuh, jadi balik tubuh dia semua, salih Allah sallam Muhammad, ni tak ada roh lagi dah tak ada roh lagi. Masing-masing duduk di posisi masing-masing yang tempat awal daripada dia ni. Tumbuh balik dah tubuh dia. Berapa lama tempoh? Wallahu'alam. Tak tahu. Hmm, ada yang tanya pula, Ustaz, daripada dia tumbuh, daripada tulang sulbi tu tumbuh balik, tu tumbuh balik tu, tu. berapa lama tempoh dia? Tak tahu. Tak Nabi Nabi SAW tak cerita. Bila sampai ke tahap macam tu, masing-masing dah duduk di posisi masing-masing, tubuhnya dah siap dalam keadaan masih belum ada roh. Tak ada roh lagi. Lalu, Allah buat apa? Allah menghidupkan kembali pemikul arash Allah. Sallallahu alaihi si wa Muhammad. Kemudian, Allah menyuruh malaikat israfil hidup. Ni, malaikat israfil yang besar dia tuan-tuan ni, daripada bahu dia sampai ke telinga ni, ni berapa? 7, 40 tahun perjalanan. Malaikat Israfil Salih Allah Sayyumat ni Dari bila ni Allah Rabbi Malaikat pemikul arash Salih Allah Muhammad Letak kaki di, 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 di dasar bumi ni Salih Allah Sayyumat Nah Langit dan bumi ni Di pangkuan dia Pangkuan ni Langit dan bumi ni Pangkuan dia Besar mana Wallahu'alam Tuan-tuan Hidup Pemikul arash Allah hidup malaikat Israfil. Kemudian Allah ambil balik Sayyid Ali Sayyid Muhammad uh, sangka kala. Nah, yang hari itu dah digunakan dah untuk tiupan pertama, tiupan yang menghancurkan bumi tiupan kedua yang menghancurkan alam seluruh ni. Ambil balik dan letak semula di mulut malaikat Israfil. Kemudian Allah berfirman lagi hiduplah malaikat Jibril hiduplah malaikat Mikail dan keduanya pun hidup lalu Allah suruh untuk diambil roh-roh ambil semua roh-roh roh-roh pun semua dihimpunkan nah, yang tadi jasad ni tak hidup lagi ni ambil semua roh-roh roh-roh semua dihimpunkan orang roh orang mukmin bercahaya bergemerlapan roh orang kafir pula gelap roh orang mukmin ada roh orang kafir ada roh orang mukmin bercahaya ber bergemerlapan roh orang-orang kafir hitam gelap lalu dia genggamnya semua roh-roh tersebut kemudian dilemparkan ke dalam sangkakala sangkakala tu besar mana subhanallah sallyallahi Muhammad nabi sallallahu alaihi wasallam cerita dalam satu riwayat yang lain ruang sangkakala tu ruang sangkakala tu itu seluas langit dan bumi. Luas dia. Allahu Rabbi tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam. Kemudian roh-roh semua tu dilemparkan ke dalam sangkakala tersebut. Kemudian Allah menyuruh malaikat Israfil untuk meniup sangkakala tersebut. Lalu keluarlah roh-roh yang duduk dekat dalam tu semua, keluarlah macam mana lebah keluar daripada sarang dia. Keluar pi di mana ni? keluar pi cari balik jasad-jasad depa -jasad selain Allah S.W.T. Muhammad memenuhi ruang di antara rengit dan bumi ni pi cari tang mana jasad-jasad depa -jasad ada lalu selain Allah S.W.T. Muhammad Allah pun berfirman demi kemuliaanku dan keagunganku maka kembalikanlah setiap roh ke dalam jasadnya masing-masing lalu pergilah roh-roh tersebut sallallahu Allah S.W.T masuk ke dalam tanah menuju kepada jasad masing-masing. Nabi SAW gambarkan roh-roh tersebut masuk melalui hidung. Kemudian melalui misalnya Allah Nah, lalu menjala ke seluruh tubuh bagaikan racun yang merebak ke dalam tubuh seorang yang terkena sengatan binatang berbisa. Itu keadaannya. Menjala oleh Hidup lagi tak? Tak lagi selagi tak diperintahkan oleh Allah. Lalu bila masuk je ke dalam tubuh dia, Lalu Allah pun berfirman Salih Allah Sayyid Muhammad Kemudian Nabi kata apa? Kemudian Salih Allah Sayyid Muhammad Allah perintahkan Lalu Allah berikan kepada mereka kehidupan Hidup balik ya? Bumi pun mereka Bumi pun mereka Kata Nabi SAW Mengeluarkan kamu sekalian Kita pun keluar lah tuan-tuan Waktu tu dalam keadaan terpinga-pinga Tak tahu arah ni Ni hari apa ni Ni apa yang berlaku pada hari ni Nabi SAW kata ...akulah orang pertama-tama yang keluar daripada bumi. Dan sejurus selepas keluar bumi... ...maka kamu cepat-cepat berjalan menuju kepada Tuhan kamu. Selepas Nabi SAW keluar... ...Nabi SAW orang pertama yang keluar. Nabi buang habuk-habuk di janggut dia. Nabi buang habuk-habuk di kepala dia. Nabi tengok kiri dan kanan. Malaikat Jibril main dekat Nabi SAW. Dia tanya... ...hari ini hari apa Jibril? Hari ini hari kiamat ya Rasulullah. Salih alaihi SWT. Mana janji-janji kamu, wahai Jibril, tak nampakkah ni dia bawa bendera kemuliaan kepada kamu? Bukan, bukan ini yang aku tanya. Mana umatku, mana umatku, wahai Jibril. Nah, Nabi SAW bangun-bangun di padang masyarakat Nabi tak tanya mana keluarga ku, mana isteri ku, mana anak-anak ku. Nabi SAW tanya tu, mana mana umatku, mana umatku. Dia cari kita. Tuan-tuan, Salih Allah muhammad. Nah, kata pada Nabi SAW, tak ada orang yang bangkit sebelum dia kamu, ya Rasulullah. Kamulah orang pertama yang bangkit pada hari ini. Nabi SAW menangis tuan-tuan Nabi SAW cari kita Lalu bila kita bangkit-bangkit tuan-tuan sekalian Salih Allah Sayyid si Muhammad Kita pun tengok kiri dan kanan Salih Allah Sayyid si Muhammad Nah, Apa yang jadi pada hari ini, ni hari ini, hari apa ni Semua tak tahu arah ni Bangkit dalam keadaan kita tak tahu arah Tuan-tuan Salih Allah Sayyid si Muhammad Allah kata Salih Allah Sayyid si Muhammad Muhta'ina ila da'i Yaqulul kafiruna hadha yawmun asir masing-masing dengan cepatnya menuju kepada dai. Nanti bila kita bangkit di padang mahsyar nanti, kita ni tak tahu arah. Tak tahu nak pergi mana, tak tahu nak buat apa. Jadi ada di sana ada seorang dai, dai ni penyeru. Ah ha, ataupun besarak daripada saiq. Saiq ni uh, orang yang apa ni, orang yang pemandu arah. Pemandu arah. Arah sini, arah sini, arah sini, arah sini. Kita pun keluar semua diikut dia. Nak pergi mana ni? Tak tahu, tak tahu. Ikut je, semua orang bergerak. Semua orang terpinga-pinga. Waktu tu Nabi SAW cerita, kamu akan datang pada kehadirat Tuhan kamu tanpa alas kaki. Tak pakai alas kaki, bertelanjang, tidak berkhitan. Ha? Waktu ni saya nak Aisyah radhiyallahu anha bila dengar Nabi SAW cerita tu dia, tutup muka dia. Dia kata Rasulullah, masing-masing orang tak tengok kah ni orang lain? Dia duduk terbayang malu dia. alaihi Allah S.A.W. keadaan. Nabi SAW kata masing-masing disibukkan urusan masing-masing. Dia tak kisah dah hai orang, orang ni orang ni tak kisah. Dah. Dia duduk fikir hai dia ni apa nak lalu sekejap ni. Tuan-tuan, sebab tu pentingnya bila kita mengaji bab-bab yang macam ni supaya apa? Supaya bila kita duduk dalam situasi tu kita tahu. Ah oh, ni dah kita dah mengaji dah dulu. Ah oh, ni dah tahu dah ni apa yang akan kita lalu pada waktu ni, tuan-tuan. Nah, paling tidak dia ada expectation dia. Kita dah tahu dah dan kita mampu untuk buat persediaan-persediaan dan persiapan-persiapan yang sepatutnya. Ada orang bangkit-bangkit langkah ni tak tahu apa-apa ni, ni arah apa, tak tahu nak buat apa, tak tahu. Tuan-tuan masa Ismat, maka rugilah orang yang macam tu. Nah. Eh tuan-tuan, waktu tu bangkit dalam keadaan bertelanjang, tak berkhitan. Sallallahu alaihi wasallam sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kat kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu nah, bagi orang makan. Nak bangkit di padang mahsyar dalam keadaan ada makanan, bagi orang makan waktu kita hidup di dunia. Waktu hidup bagi orang makan, bagi orang makan. Salih Allah Sayyid Muhammad. Orang yang bagi orang yang kelaparan, yang tak ada makanan waktu hidup di dunia, nanti Allah akan bagi dia makan. Makan daripada buah-buahan syurga waktu duduk di padang mahsyar. Orang yang bagi orang yang tidak berpakaian, dia bagi pakaian kepada orang yang tak ada pakaian maka Allah akan bagi dia pakaian dan perhiasan-perhiasan daripada syurga nanti dia mukim. Orang yang bagi minum kepada orang yang dahaga nanti waktu hidup di dunia nanti di akhirat nanti Allah akan bagi kepada dia sallallahu alaihi wasallam minuman daripada minuman syurga. Ni tuan-tuan ni preparation yang kita kena buat. Ni preparation yang kita nak kena buat. Nah, preparation buat apa? Tuan-tuan buat persiapan Waktu hidup ni kena bagi banyak bagi banyak bagi orang makan. Malu, takut nanti tak tak berpakaian nanti di Yawmu Kiyamah Bagi pakaian-pakaian Bantu orang-orang yang tidak berpakaian, orang, -orang miskin Tuan-tuan, maka nanti di Yawmu Kiyamah kita akan bangkit dalam keadaan kita berpakaian Mudah-mudahan Nabi SAW sambung Kemudian, kamu semua berdiri di satu tempat selama 70 tahun Kamu akan berdiri di satu tempat, di tempat yang sama selama 70 tahun dan tidak dipedulikan tanpa dipedulikan dan tanpa ada pekandil, pengadilan kamu berdiri di satu tempat yang sama yang tadi yang kita baca hadis tadi ni yang cerita yang tapak yang kaki duduk di duduk di hujung-hujung jari tu siapa dapat dapat tapak kaki dia dapat pijak lagu tu satu nikmat dekat dia duduk hujung jari tu tuan-tuan berapa lama tu 70 tahun 70 tahun waktu tu sallallahu alaihi Muhammad Selama 70 tahun tu Tanpa dipedulikan dan tanpa ada pengadilan Duduk aja kat situ dan boleh bayang tak keadaan dia Sesak dia lagu mana Allah Rabbi Nah kita kalau duduk berhimpun satu tempat yang ramai orang Allah boleh bayang tak dengan panasnya dengan tak selesanya dengan berpeluhnya dengan manusia ni melaut dan melaut tengok sana lau je manusia Tengok ni Tengok manusia Tengok belakang Nak keluar tak boleh Nak bergerak tak boleh Duduk pijak ujung jari Berapa lama Bukan tujuh minit Tujuh minit pun kita tak mampu dah Gelisah dah tak seronok Tujuh jam lagi tak boleh tahan Tujuh hari lagi tak boleh tahan Tujuh tahun Allah Tujuh puluh tahun Allah Rabbi tuan-tuan Tahu tak Nabi kata apa Di waktu itu kamu semua akan menangis Sampai kering air mata kamu Sehingga Salih Allah Sayyid Muhammad Keluar darah daripada matamu sebagai gantinya Kita tak pernah tengok tuan-tuan Orang menangis ayat mata darah Kecuali kita dengar dalam lagu je ha, ni. Dia pun buat apa lagu-lagu kan Menangis air mata darah apa semua tuan, tuan, Mengarut tak ada orang dalam dunia yang menangis Sampai keluar air mata darah Kecuali Kasim selamat ha, ni, Selamat Teriak-teriak buta aku tu ya Tuan-tuan Salih Allah Sayyid Muhammad Nah, tapi di Yaumul Qiyamah betul-betul Nabi SAW cerita akan ada orang nanti manusia nanti yang akan menangis menangis ni sungguh-sungguh tangisan sampai kering ayat mata dia dia terus menangis sampai yang ganti dia ialah ayat mata daripada mata daripada darah Allah Rabbi sementara peluh menguncur terus sehingga membanjiri membanjiri tubuhmu sampai ke mulut atau sampai ke dagu Entah? Waktu tu bila dah matahari duduk tegak atas kepala macam hadis kita sebut tadi satu mil atau dua mil. Tuan, tuan dengan keadaan sesak, dengan keadaan sempit, dengan hujan renyai-renyai. Salih al Muhammad. Tuan, tuan dengan keadaan peluh. Dalam ayat peluh pula duduk makin naik, makin naik, makin naik. Ada yang sampai dekat ni, ada sampai kat hidung, ada sampai kat telinga. Tuan, tuan dalam keadaan bersesak lagu tu, subhanallah. Kita menangis, tuan-tuan. Menangis, menangis apa-apa? Sebab tak tahan dah. Tak boleh sabar dah. Ya Allah, Rabbi Salim, wahai Tuhan ku, tolonglah aku, wahai Tuhan ku. tu saja yang, yang keluar daripada mulut kita. Tolonglah aku, ya Allah, tolonglah aku, ya Allah, tolonglah. Kesian kat akulah. Lalu tuan-tuan, maka gaduh dan bisinglah teriakan di antara sesama kamu. Lalu kita pun kata apa? Siapakah yang dapat beri syafaat dekat kita? Siapa yang boleh tolong kita lah ni? Yang boleh pergi bincang dengan Tuhan agar dia segera mengadili kita. Ni bukan cerita nak teri-teri minta supaya masuk syurga ni. Nak pi siapa di kalangan kita ni yang boleh sat pi bincang dengan Allah. Pi minta apa yang kita boleh minta tolong dengan dia supaya dia pi bincang dengan Allah agar Allah pi mai tolong adili kita ni. Dah tak mampu dah duduk dalam situasi ni, dah tak mampu lah duduk dalam keadaan ni. Lalu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, sallallahu alaihi Muhammad. Maka yang lain pun menjawab Siapa lagi yang lebih patut selain daripada bapa kamu sekalian iaitu Adam? Ya Siapa yang patut salih alaihi yang kita rasa macam patut sangatlah kita minta tolong. Kita minta tolong Nabi Adam lah dia bapa kita. Dia telah diciptakan Allah dengan tangannya. Ditiupkan roh ciptaannya ke dalam diri Adam dan berkata-kata berhadapan langsung dengan Allah. Salih Allah Sayyid Muhammad Yudha. Lepas itu cerita lah. Nabi Adam ni kan oh hebat dia. Allah cipta dia sendiri. Kemudian dia sendiri pernah mengadap dengan Allah dah. Salih Allah Sayyid Muhammad. Ni apa kata kita minta tolong dengan dia. Maka datanglah mereka kepada Adam dan meminta syafaat kepadanya. Tetapi Adam menolak saya berkata. Aku tak patut melakukan demikian. Dalam ruayat yang lain sebut apa ni? Salih Allah Sayyid Muhammad. Aku Salih Allah Sayyid Muhammad. Tak pernah melihat Allah murka macam mana Allah murka pada hari ini. Salih alaihi Zaman. Aku tak patut melakukan demikian dia kata. Salih Zaman. Dalam ruayat yang sebut kata, aku pernah melakukan kesilapan. Dia sendiri pun melakukan kesilapan dalam hidup dia. Aku malu pada Allah. Pergi cari Nabi yang lain, pergi cari Nabi yang lain. Kita pun pergi carilah Nabi Musa, pergi carilah Nabi Ibrahim, pergi carilah Nabi. Para Nabi berjumpa sampai Nabi Isa AS. Kemudian bila berjumpa dengan Nabi Isa AS, Nabi Isa kata apa? Pergi cari Muhammad. Pergi cari Muhammad. Salih alaihi Zaman na pi cari Muhammad Muhammad telah dijanjikan syafaat kepada kamu sekalian. Kita pun tuan-tuan boleh bayang tak macam mana kita nak cari seorang saja yang nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam ramai-ramai manusia ya ramai-ramai tu, dalam ramai-ramai makhluk Allah yang duduk tu macam mana kita nak cari Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang saja Sebab tu tuan-tuan, selagi ada si Muhammad, ni ada beberapa tips yang kita kena buat supaya mudah untuk kita berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti di hari kiamat. Yang pertama, tips dia ialah biasakan diri untuk berwuduk nah, uh, istiqamah berwuduk sebab sahabat tanya ya Rasulullah macam mana Rasulullah macam mana kamu nak kenai umatmu yang kita tak pernah berjumpa ni salih alaihi si umat umat kamu yang tak pernah kamu berjumpa macam mana kamu nak kenai depa nanti dia mau kiamat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam aku mengenali mereka dengan wajah dan anggota mereka yang bercahaya disebabkan oleh wuduk-wuduk mereka Umpama kuda-kuda hitam duduk di celah-celah kuda putih ataupun kuda putih duduk di celah-celah kuda kuda hitam. Salih Allah Syed Muhammad. Jadi obvious nampak. Nah, bercahaya wajah disebabkan oleh wuduk-wuduk dia. Maka kena buat apa? Selalu istiqamah kita renew wuduk. Batal wuduk kita ambil balik. Batal wuduk kita, kita sentiasa wuduk. Yang ulama menyebutkan kalau orang yang berwuduk ni maksud dia orang semayang lah. Ha. Jarang kita jumpa kita apa, aku semayang kurang lah tapi wuduk tu rajin. Jarang jumpa orang macam tu. Biasanya kalau orang rajin wuduk ni masuk orang dia rajin semayang Maka salih ala sayyid Muhammad Tips yang pertama Ialah dengan kita salih ala sayyid Muhammad Sentiasa memperbaharui wuduk atau menjaga wuduk Yang kedua Tuan-tuan memperbanyakkan selawat kita kepada baginda Nabi SAW nah, Nabi SAW menyebutkan dalam satu riwayat Man akthara alaiya salatan akrum minni manzilatan atau qala Rasulullah SAW Siapa yang banyak berselawat kepada aku Maka dia akan dekat Dia akan dekat Dekat tempatnya dengan ku nanti dia kiamat. Orang yang banyak selawat Dia bangkit dekat dengan Nabi SAW Maka setiap hari perbanyakkan selawat kita Kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad SAW Nah ha, tuan-tuan Jadi bila kita dengar kuliah-kuliah Cerita tentang Nabi SAW Maka otomatik kita akan banyak berselawat Cakap tentang Nabi SAW Nah salim ala salim Muhammad Saya ni pun jadi macam terlekat-lekat nah. Bila kita ceramah ni kita duduk duduk ter ter berselawat. Nah. Maka bila saya terselawat tu tuan-tuan tiru-tirulah. Nah lah ha biasa-biasakan selawat. Ha selawat atas Muhammad nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut a cilakalah orang yang apa boleh sebut namaku kemudian dia tak berselawat kepada aku. Ha tuan-tuan Jadi saya berselawat jadi uh, ya tuan-tuan nak selawat silakanlah. Boleh ikut sekali. Uh, tapi kalau orang sebut nama Nabi SAW maka tuan-tuan kena selawat pada Nabi SAW Kalau orang berselawat pada Nabi SAW ikut tuan-tuanlah. Tuan-tuan nak selawat sekali pun tak apa, tuan-tuan tak selawat sekali pun tak apa. Mana? Ha, kalau orang tu sebut nama Nabi SAW maka tuan-tuan kena selawat pada Nabi SAW Itu beza. Nah, ada orang marah-marah pula ustaz ni, selawat-selawat lagi -selawat. orang habis, semua orang kenal laknat pasal tak ikut bukan maksud dia macam tu. Anak <laughs> ha, ni. Ha tu salah faham tu. Baik. Jadi bila orang rajin berselawat, kita pun tumpang-tumpang selawat. Ha macam itulah keadaan dia sallallahu alaihi Ha, ala ha ni. Tapi kalau orang sebut nama Nabi SAW maka kita kena sambut dia dengan selawat kepada Nabi SAW Bagaimana ustaz kata apa? Dia kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awak ha, tu kita sebutlah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ataupun sallallahu alaihi." Ala. Ha ni. Ha, tapi kalau ustaz tu pun tu, dia dia berselawat maka terpulang pada kita kita nak ikut selawat dengan dengan dia ataupun kita pun tak masalah, pun tak ada masalah apa. <laughs> ha, kan? Ha, Baik dan masalah sama. Jadi memperbanyakkan selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak selawat kepada Nabi, dia akan bangkit dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, cara untuk kita bangkit bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kenal kita ialah dengan mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mencintai baginda Nabi SAW. Macam mana nak cinta? Syarat mencintai ialah mengenali. Ha. Syarat mencintai ialah mengenali. Macam mana nak nak cinta kalau tak kenal? Maka usaha untuk mengenali itu membawa kepada cinta. Jadi, maksud dia bila kita nak mai cinta pada Nabi Nabi SAW sebut anta ma'a man ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta. Nabi SAW sebut riwayat yang lain, Al-mar'u ma'a man ahabba. Seorang itu akan bersama dengan orang yang dia cinta. Maka Salih Ali Samad cinta bukan sakat sebut di mulut. Cinta ni memang pada hati. Dan dia nak mai pada cinta tu dia mesti kenal dulu. Kenal orang tu macam mana, kenal akhlak dia lagu mana, kenal wajah dia lagu mana, kenal watak dia lagu mana, perangai dia lagu mana baru boleh cinta. Nah, ha, Salih Samad kita tak punya kelebihan macam sahabat Nabi SAW. Sahabat Nabi duduk dengan Nabi SAW. Tengok wajah. Tengok wajah Nabi pun fall in love dah. Jatuh cinta dah. Tak dengar lagi Nabi SAW bercakap. Tak tengok, tak tengok lagi akhlak Nabi SAW. Tengok akhlak Nabi. Fall in love dah. Jatuh cinta. Kita tak dapat kenikmatan tu. Tak dapat nak tengok Nabi. Nak sembang Nabi. Nak uh, apa? Nak tengok akhlak-akhlak. Nak tengok mujizat Nabi. Kita tak dapat kelebihan tu. Habis kita nak buat macam mana? Cara dia ialah kita dengan belajar tentang Nabi SAW. Duduklah majlis-majlis yang menceritakan tentang Nabi SAW. Baca kitab Syama'il Muhammadiyah. Kesempurnaan apa ni Nabi SAW. Belajar tentang Nabi SAW. Dengan duduk belajar tentang Nabi ni, mudah-mudahan dia akan bawa kita untuk cinta kepada baginda Nabi SAW. Itu di antara cara dia. Baik, tuan-tuan. Jadi, kita pun mendatangi semua para nabi semua nabi pun sallallahu alaihi wasallam menolak permintaan mereka lalu nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda dan akhirnya kamu semua datang kepadaku ha, kita pun jumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya pendek cerita setelah kita dah berapa lama duduk pi sana melilau sana melilau sini cari-cari akhirnya dapat jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya dapat jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan, Allah -tuan, Waktu jumpa-jumpa Nabi tu Allah habis hatilah. Semua orang pekat selawat kat Nabi SAW lah. Allahumma salih ala Semua pekat nak selawat lah. Rasulullah, Rasulullah. Semua nak panggil lah. Mudah-mudahan Rasulullah pandang Rasulullah nampak dia. Rasulullah nak syafaat dia. Nabi SAW bila nampak kita pun Nabi SAW pun menangislah. Datanglah wahai umatku. Walaupun aku tak pernah jumpa dengan kamu. Tapi aku tak pernah lupa pada kamu. Kita pun pergi kat Nabi SAW. Maka Nabi SAW pun kata Maka aku pun pergi ini yani pergi untuk uh, Berjumpa dengan Allah Dan sampailah aku ke Al-Fahsh Lalu aku menjatuhkan diri dan bersujud Di satu tempat tu aku sujud pada Allah Satu tempat nama Al-Fahsh Lalu Abu Hurairah bertanya Apa itu Al-Fahsh ya Rasulullah Baginda menjawab Satu tempat di depan Arash Sehingga Allah mengirimkan kepadaku seorang malaikat malaikat itu memegang lenganku lalu membangkitkan aku pada sujud irfa ra'saka ya rasulullah angkat kepala kamu wahai rasulullah nabi pun kata labbaik ya rabbi labbaik ya rabbi labbaik ya rabbi aku datang aku menu, aku datang kepadamu wahai tuhanku aku datang kepadamu wahai apa itu nabi SAW alaihi merayu merintih menangis waktu sujud dia lalu tuan-tuan yang dirahmati sekalian sallallahu alaihi Muhammad Allah bertanya sementara dia lebih mengetahui apa yang dihajatkan, "Apakah urusanmu?" Maka aku berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya Engkau telah menjanjikan syafaat kepadaku. Maka terimalah syafaatku untuk, untuk makhluk-makhlukku. Aku mohon ya Allah, tolonglah adili mereka." Aku datang ya Rasul, aku datang ya Allah, solat azimah nak mohon apa ni? Engkau telah menjanjikan syafaat untuk aku. Terimalah syafaatku untuk makhlukku, untuk makhlukmu ya Allah. Ya Allah tolonglah Tolonglah adili mereka Tolonglah adilkan Salih Maka Allah berfirman Aku terima syafaat Aku akan datang sebentar lagi Aku akan adili kamu Nabi SAW pun mengundurkan diri Lalu berdiri bersama-sama dengan manusia yang lain Dan Nabi pun main Kita pun nampak-nampak Nabi main Allah seronok dah Tiba-tiba Terdengar bunyi gemuruh daripada langit dan ternyata itu adalah suara penduduk langit yang pertama Penduduk langit yang terendah Mereka turun sebanyak penghuni bumi di kalangan jin dan manusia Dan ketika itu mereka telah mendekati bumi Maka terang menderanglah bumi kerana cahaya mereka Mereka segala berbaris Dan kita pun bertanya kepada mereka Apakah Tuhan ada di antara kamu? Mereka menjawab, tidak Tapi dia pasti datang Salih Allah SWT Kemudian turun lagi rombongan-rombongan malaikat sebanyak, sebanyak itu pula. Dan akhirnya Tuhan yang maha kuasa, maha suci, lagi maha tinggi turun dalam liputan awan para, para malaikat. para malaikat. Pada waktu itu arash dipukul, dipikul oleh lapan malaikat. Pada ketika ini, hanya dipikul oleh empat malaikat sahaja. Telapak kaki mereka, ni malaikat pemikul arash ni. Telapak kaki mereka itu berada di batas bumi yang paling bawah bumi dan langit berada di pangkuan mereka cerita besarnya malaikat mengikut aras ni tapak kaki dia duduk di batas bumi paling bawah paha dia ni pangkuan dia ni langit dengan bumi ni duduk di pangkuan dia ni Allahu Allah Rabbi dan dan ala al Muhammad sedang aras berada di atas bahu mereka salli ala Muhammad terdengar bunyi tasbih mereka lalu Allah meletakkan kursinya di mana saja dia kehendaki di bumi Kemudian berteriaklah dengan sekeras-kerasnya selaya berfirman. Wahai jin dan sekalian manusia. Sesungguhnya aku diam sahaja. Terhadap kamu semenjak daripada aku menciptakan kamu sehingga ke hari ini. Selama ini aku mendengar perkataan kamu. Aku diam saja. Daripada aku cipta kamu sampai hari ini aku diam saja. Aku dengar saja perkataan kamu. Salih Allah, saya Muhammad. Nah. Dan melihat perbuatan-perbuatan kamu. Maka dengarlah hari ini Dengarlah aku sekarang Inilah perbuatan-perbuatan kamu Inilah catatan-catatan kamu, amal kamu Dibacakan untuk kamu Barang siapa yang beroleh kebaikan Maka pujilah Allah Dan barang siapa mendapatkan yang lain Maka janganlah mencela Melainkan diri dia sendiri Waktu tu kita semua dah ketakutan dan Tadi dah tak tadi dah tak sabar Dah tak tahan duduk di padang masyarakat sampai minta supaya cepat-cepat diadili. Tiba-tiba dengar-dengar bunyi Allah kata apa? Wahai hamba-Ku, dulu daripada Aku jadikan kamu aku diam saja. Kamu cakap apa? Kamu buat apa? Aku diam saja. Hari ini dengar aku. Ini catatan amal kamu. Ini perbuatan yang kamu yang kamu lakukan. Salih Asy-Muhammad. Waktu tu tuan-tuan, subhanallah, kita dah mula takut dah. Takut dah. Kemudian tak habis dalam ketakutan tu turun turun. turun. Dah mula turun-turun catat-catat amal ni. Ada orang subhanallah takut ni, takut ni. Takut catatan amal ni selagi Nabi kata tempat yang paling menakutkan ialah bila catatan amal tu turun, salih Allah s.a.w. yang dia tak tahu catatan amal tu nak turun dia belah tangan kanan ke tangan kiri. Takut ni. Tiba-tiba Allah kata apa? Kemudian Allah panggil neraka jahannam. Eh. Allah panggil neraka jahannam. Tegak di depan. Naik neraka jahannam yang hitam leher dia yang bunyi ngaumannya dapat dilihat 300 didengar dengar daripada 300 tahun perjalanan yang matanya dapat melihat sejauh 300 tahun perjalanan bunyi ngauman dia sangat dahsyat Men, menjulurkan lehernya setinggi-tingginya berwarna hitam lalu Allah berfirman hadhihi jahannamul lati kuntum tuadun islaw hal ya kuntum takfurun Allah kata yang kita duk baca selalu dalam surah yasin ha salih alaihi muhammad Inilah neraka jahanam yang dulu kamu selalu diancam untuk masuknya. Jangan duk masuk. Salih Allah Syamat. Rasakan kebakarannya pada hari ini disebabkan perbuatan kufur yang telah kamu lakukan. Surah Yasin ayat 63-64. Kemudian tuan-tuan, Allah mula memisahkan manusia. Allah memisahkan manusia. Salih Allah Muhammad Dan memanggil mereka semua. Salih Allah Muhammad. Mereka dipanggil untuk melihat buku catatan amal masing-masing sedang mereka jatuh melutut Allah sebut wa tarakulla ummatin jathiyah bila tengok neraka duduk hitam kat depan bunyi ngomas sangat dahsyat tengok buku-buku pula semua pekat duk turun Allah duk panggil dan api ambil buku masing-masing waktu tu kita semua ketakutan semua jatuh melutut lembut lutut tak berani nak panggung lah tak berani nak angkat kepala Allahu Rabbi tuan-tuan Allahumma salli ala sayyid Muhammad maka tuan-tuan yang diram sekalian salli ala sayyid Muhammad selepas daripada tu maka manusia mula diasing-asingkan. Dia mai pasal Yakub Allah jadikan uh, uh, di kalangan Soli Sidmat mereka sembahan-sembahan mereka waktu mereka hidup di dunia dulu. Dia mai bentuk ni berhala ni. Dia mai bentuk berhala ni. Dia mai bentuk berhala ni. Lalu Allah kata apa? Pergi ikut Tuhan kamu masing-masing. Dia dulu beriman dengan berhala tu. Dia beriman sungguh-sungguh kita ajak Islam ni betul. Dia kata, "Dah, ni ni agama aku, ni agama aku." Ah, ha. waktu tu dia bangkit dalam keadaan dia beriman dengan Allah. tu. Lalu dia pergi ikut berhala tu. Kau nak pergi ikut berhala ni? Kau nak pergi ikut sembahan depa? Ikut habis semua. Ikut pergi mana ni? Terus dimasukkan ke dalam neraka Allah. Habis. Terus masuk neraka dah. Lepas tu tak ada timbang-timbang lah. -timbang yang nak timbang ni siapa ni? Ni orang-orang mukmin di kalangan orang beriman, orang beriman di kalangan mereka juga ada orang-orang munafik. Orang kafir, terus dah habis masuk neraka dah. Habis. Ikut-ikut Tuhan-Tuhan dia masing-masing. Salih Allah Sayyid Muhammad. Seruan itu mengatakan hendaklah setiap pengikut agama mengikut Tuhan mereka masing-masing. Atau apa yang dahulu mereka sembah selain daripada Allah. Maka tidak ada seorang pun yang dahulu menyembah selain pada Tuhan. Melainkan ditampilkan di hadapannya sesembahan itu. Pada hari itu ada malaikat yang berupa Uzair, ada yang berupa Aisyah putra Maryam. Nabi Sallallahu Alaihi Muhammad dan masing-masing mengikut berhala-berhala masing-masing kemudian masing-masing pun mengikut berhala dan akhirnya dimasukkan ke dalam neraka Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan manakala yang tinggal siapa ni ialah di kalangan orang-orang mukmin termasuk orang munafik ini orang yang tinggal orang yang tinggal ni orang mukmin orang munafik dia pun ni akan berhadapan dengan timbang mizan lalu datanglah Allah Subhanahu taala Salih Asmat Seraya berfirman Wahai manusia semua telah pergi mengikut sembahan-sembahan mereka masing-masing. Selain Allah Sayyid Muhammad. Kenapa kamu masih di sini? Kamu ikutlah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah dulu. Lalu mereka kata apa? Demi Allah, kami tidak mempunyai Tuhan selain Allah. Dan kami tidak pernah menyembah selain daripada Allah. Selain daripada dia. Lalu Allah meninggalkan mereka dalam keadaan, dalam tempoh waktu yang Allah kehendaki. Berapa lama? Tak tahu. Tinggal doa tu. Berapa lama? Tak tahu. Lalu tuan-tuan yang disekliam, Salih Allah Sayyid Muhammad. Allah pun datang lagi Seraya berfirman lagi Wahai manusia Orang semua telah pergi ikutlah Tuhan-Tuhan kamu Atau apa yang kamu sembah dulu Mereka tetap berkata demi Allah Kami tidak mempunyai Tuhan selain Allah Dan kami tidak menyembah selain daripada dia Maka Allah pun menyingkap sedikit daripada kebesarannya Maka nampaklah mereka keagungan Allah Waktu itu semua orang turun bersujud menyungkurkan wajah mereka Sedangkan orang munafik Sujud dengan tengkuk-tengkuk mereka Kerana Allah telah menjadikan tulang Tulang punggung mereka sebagai tanduk lembu Dia tak boleh nak saling alasi Muhammad Bila nampak saya kebesar Inilah Allah yang kami sembah dulu Semua orang turun sujud Semua orang turun sujud Orang munafik pun nak turun sujud juga Tapi tak boleh sujud Allah jadikan tulang dia macam Tulang lembu eh, Macam tanduk lembu Tak boleh nak sujud Dia pas sujud dengan tengkuk-tengkuk mereka Tuan-tuan, dulu waktu hidup dia tak mau sujud, saling alasi Muhammad. Saling alasi Muhammad. Ha, dia baru nak sujud, Allah tak izin dia untuk sujud. Tuan-tuan, saling alasi Muhammad. Kemudian Allah mengizinkan mereka mengangkat kepala dan ternyata telah dipasang sebuah jalan yang sirat terbentang di antara dua pinggir neraka jahannam. Besarnya sebuah rambut atau seikat rambut tajamnya seperti pedang. Di atasnya ada besi-besi pengait dan penyambar serta tumbuhan berduri bagaikan duri-duri sa'dan dan di bawahnya ada jembatan licin yang menggelincirkan dekat depan ada titian surat kiri kanan ni ada besi pengait salih Allah Sayyid yang dia nak lalu sekejap gini tuan-tuan salih Allah Sayyid tajam ni macam tajam pedang tuan-tuan salih Allah Sayyid Muhammad nah, ada bawah dia pula ada kiri kanan ni apa ni jurang daripada api neraka mereka melewatinya ada yang sekejap mata ada yang sepantas kilat ada yang seperti hembusan angin ada yang sekencang kuda berlari ada yang sekencang unta ada yang sekencang orang berlari di antara mereka ada yang selamat dengan sempurna di antara mereka ada yang selamat dengan luka-luka di antara mereka pula ada yang wajah berhempas-hempas dalam neraka jahanam tentang tukad keadaan Dan nabi saya cuma ni dia antara secebis kisah daripada apa yang akan manusia lalui di padang mahsyar Nah, no? Salih ala sihamat tuan, tuan Ada lagi berbanyak lagi kisah-kisah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita. Tu tak cerita lagi timbang mizan. Nah, no, tak cerita lagi timbang keadaan timbang mizan waktu kita berdiri di hadapan timbang mizan. Tak cerita lagi manusia yang sedang uh, apa ni bersesak-sesak menunggu giliran salih ala sihamat untuk ditimbang mizan. Tak cerita lagi macam mana keadaannya orang yang sedang berhadapan dengan dengan apa ni kitab kita amal. Daripada, tak cerita lagi macam mana tayangan kita amal disaksikan oleh semua manusia banyak lagi tuan-tuan sekalian saya ingat kalau kita nak cerita tak cukup masa ini pun dah cukup menggegarkan hati kita meruntun hati kita dan tak tahu bila kita dengar-dengar benda-benda yang macam ni tak tidaklah lain melainkan kita kena muhasabah diri kita dan kita berubah menjadi orang yang lebih baik dalam kehidupan kita insyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan sedikit daripada perkongsian kita pada malam ni jadi manfaat kepada kita saya minta ampun minta maaf dan silap dan saya ucap terima kasih kepada pihak surau uh, Surau apa Jelutong? Surau apa? Surau? Lupalah nama saya Surau? Seri Damai Surau? Surau Seri Damai Jelutong Atas program kita Anjuran kita pada malam ni InsyaAllah Dan mudah-mudahan Salih Azim Muhammad Uh, perkongsian kita ini jadi manfaat untuk diri saya dan manfaat bagi kita sekalian ada beberapa benda yang kita sebutkan tadi antaranya ialah memperbanyakkan la ilaha illallah zikri memperbanyakkan selawat kita kepada junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan uh, melazimi berwuduk dan Allah salli ala uh, belajar untuk mencintai baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mempelajari kisah-kisah Nabi SAW Tuan-tuan cukup sekadar itu Dan sebelum saya nak tutup majlis Seperti biasanya ini buku-buku saya yang tuan-tuan boleh dapatkan Salih Allah uh, Syamad Ini amalan mengangkat darjat Sekejap lagi saya ada live Pukul 9 uh, malam uh, 9.30 malam InsyaAllah Salih Allah uh, Yang akan kita kongsikan link dia nanti dengan uh, Daripada satu surau Surau apa nama? Uh, surau al firdaus nilai impian. Nah, uh, uh, tuan-tuan boleh search nanti uh, surau al firdaus nilai impian uh, kuliah mingguan saya. Saya akan menggunakan buku ni, buku amalan mengangkat darjat uh, sesuai dengan kita nak masuk dalam bulan Ramadan. Jadi buku ni saya susun amalan-amalan seharian daripada bangkit tidur sampai tidur balik. Maka insya-Allah saya akan uh, buat uh, perbahasan buku ni setiap minggu Khamis malam Jumaat di bawah ni Safni dia Safni S A F N I ha huh? surau Al Firdaus nilai impian di Facebook dia dan tuan-tuan boleh dapatkan buku-buku ni amalan mengangkat darjat amalan mengundang rahmat Allah hidup dalam sunnah dan doa dalam al-Quran dan juga untuk dana uh, Kompleks Islam Darul Faizin uh, uh, dana pengurusan Kompleks Islam Darul Faizin kami membuat jualan uh, susu kambing uh, campuran dengan uh, apa ni beras perang uh, Ginkgo biloba dan kurma. Tuan-tuan, yang ni adalah untuk uh, kos menanggung kos operasi Kompleks Islam Darul Faizin tuan -tuan, yang tuan-tuan boleh dapatkan uh, daripada kita punya stokis dan ejen-ejen -agen kita yang tersenarai itu. Al-Faizin Marketing tu tuan-tuan boleh dapatkan daripada uh, mereka untuk COD ataupun dipostkan ke rumah tuan-tuan insya-Allah. Semuanya untuk uh, kebaikan madrasah Kompleks Islam dan izin. Dan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudi untuk bersama dengan saya pada malam ini. Aku lukulihadha wa astaghfirullahalihualakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.